mana boleh tahan nafsu yang sementara tu nak pakai kereta mewah apa semua. Dia macam ni tau konsep dia. Ini saya punya pendirian lah, lain orang lain lah. Saya jenis macam ni, kalau kita dah biasa hidup orang kata cukup-cukup, maksudnya duit yang ada, duit gaji ke apa cukup untuk bayar bil, bayar kereta, bayar kos hidup apa semua, kita kalau boleh kita nak income yang lagi besar supaya kita boleh tidur dengan tenang, faham kan? Tapi problemnya ialah bila income kita dah besar and kita tambah lagi expenses yang besar, kita akan go back to the always, kita akan pusing balik ke tempat yang sama, which is kita tak akan boleh tidur tenang juga sebab duit tak akan pernah cukup, faham tak? So reason kenapa saya tak upgrade ialah dengan income yang sekarang, kalau saya maintain lifestyle saya yang sekarang, saya boleh tidur dengan tenang sebab kita dah ada safety net, simpanan duit yang selesa untuk kita hidup dengan tenang. Tapi kalau saya ada income 1 juta, malam ni saya pergi beli Lamborghini, katalah harga katalah lepas depo apa, tiba-tiba lah 700 ribu, bulan-bulan kena bayar berpuluh-puluh ribu kan, nak tidur esok tak tenang juga sebab 1 juta tu tak cukup nak cover kereta yang saya baru beli tu. Sebab itulah bila orang kata, "Ming, kenapa tak upgrade tu, kenapa tak upgrade ni?" Jawapan saya senang, saya nak tidur tenang, itu saja. Saya dah 6 tahun tak cukup tidur sebab berhempas pulas buat benda ni. So now saya nak tidur tenang, itu je. Tapi nak kata tidur tenang sangat pun tak juga sebab dah ada responsibility baru ni, kena fikir yang baru pula, nak jaga business, nak jaga income, nak jaga staff. Sebab tu saya memang jenis yang tak boleh duduk diam. Kalau ada sale rendah sikit ataupun sale slow sikit, malam tu saya akan buat something lah, buat video ke, buat live ke, ada loan ke.